Didik TV KPM. Selamat kembali menonton Didik TV KPM. Abang Fizi kembali bersama-sama dengan anda. Ha, macam okey ke tak semua? Ha, harap semuanya okey-okey sentiasa sebab kita bersama dengan Cikgu Zaleha kita. Hari ini kita akan belajar tentang mari mengenal kenderaan darat. Cikgu, silakan ya, cikgu. Okey, hari ini cikgu nak buat satu aktiviti yang Fizi pun mesti suka, murid-murid dekat rumah pun mesti suka. Okey, kita teka bunyi. Hoi, saya memang suka sangat cikgu teka bunyi ni cikgu. Okey, nak mulakan? Boleh ke cikgu? Mari kita mulakan. Silakan cikgu. Okey, mari mengenal kenderaan darat, permainan teka bunyi. Fizi dengan murid-murid dekat rumah kena dengar betul-betul, kemudian cuba teka. Okey cikgu. Okey. Okey, dengar betul-betul? Baik. Bunyi apa tu Fizi? Saya rasa macam bunyi bas sikal cikgu. Okey, kita tengok jawapannya. Adakah benar? Yeay! Bunyi basikal. Loceng bunyi basikal. Kring-kring-kring-kring. Okey. Huruf akhir dia. Tengok ya, kita belajar tadi suku kata terbuka dan suku kata tutup. Okey, kalau kita tengok perkataan basikal. K-A-L. Itu ialah suku kata tertutup. Yang terakhir sekali KAL. Cuba Fizi bantu cikgu lengkapkan suku kata pada gambar basikal tu. Lengkapkan suku kata cikgu ya. BABSIC. Mana kawan-kawan eh? Kal. Takkanlah basipi. Basikal. Ha, cikgu ni cikgu. Jumpa tak? Jumpa cikgu. Oh, cuba Fizi cantumkan dekat sebelah dia. Oh, begini cikgu. Betul. BABSICKL. Basikal. Pandai. Fizi ada basikal tak? Ada cikgu. Cikgu pun ada basikal berwarna merah kan? Saya warna biru cikgu. Oh, bagusnya lah. Okey, seterusnya. Okey cikgu. Bunyi apa eh? Dengarkan betul-betul. Pon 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 kereta cikgu. Okey, kita nak tengok betul ke tidak. Murid-murid pun teka tau. Okey. Yeay. Kereta. Okey, suku kata terakhirnya T-A-T-A. Kereta. Ini suku kata terbuka. Terbuka cikgu ya. Sebab huruf akhir dia ialah huruf vokal. Cuba Fizi lengkapkan. K-I-K-R-I-R-E. Macam mana kawan-kawan? T-E? Dah pandai. Kereta. Ni cikgu. Dah jumpa cikgu. Okey, betul. Yeay. Hebatlah Fizi sekarang ni. Yeay. Kereta. Murid-murid mesti jawab sama-sama tau dengan Abang Fizi. Jawab sama-sama dengan Abang tau. Okey, seterusnya. Bunyi apa seterusnya ya? Ini bunyi apa? Weng weng. Bunyi apa weng, tu? Weng. Macam bunyi motosikal je cikgu. Fizi ada motosikal? Ada cikgu. Selalu orang ada motosikal kan? Okey. Perkataan akhir dia betul ke motosikal? Betul. Betul. Yeay, motosikal. K-A-L. Motosikal. Dia sama macam basikal tapi akhir dia sama. Tapi sebutan dia tak sama. Okey. Cari K-A-L. K-A-L eh? K-A-L. Ha ni cikgu. K-A-L. Jumpa pun. Betul kan kawan-kawan? Betul. Motosikal. Pandai. Okey cikgu. Nampaknya. Okey betul. Okey seterusnya. Seronok tak Fizi main dekat ni? Seronok sangat cikgu. Harap-harap murid-murid kat rumah pun mesti seronok tau. Kan? Okey cikgu. Okey, ini bunyi apa? Dengar betul-betul. Bunyi apa ya? Bunyi apa tu? Alamak. Kawan-kawan. Bunyi apa ya? Aiman? Aiman cakap bunyi bas dulu. Ya, bunyi bas dulu. Mari kita tengok. Betul. Pandailah Aiman ni tolong abang busy kat rumah. Okey, BAS, bas. Dia satu suku kata saja. Ini ialah suku kata tertutup. Tertutup cikgu ya. Tolong lengkapkan. BAS, bas. BAS. BAS, bas. Ini cikgu. Yeah. BAS. Betul. Tertampak dekat bas. Yeay. Okey. Kita dah belajar ada empat lagi ni. Okey.
Seterusnya, mari kita tengok. Apa, dengar betul-betul ini bunyi apa, murid-murid. Jawab sama-sama ya, dengar. Alah, dah berbunyi dah. Keluar dah jawapan ni busy. Oh, kereta bomba, cikgu. Betullah. Baru nak tanya Silva Kumari kat rumah tu. Tak apa. Kereta bomba ni kegunaannya untuk memadam kebakaran. Kecemasan. Kita akan panggil kereta bomba, betul? Okey, perkataan akhirnya ialah bomba B-A-B-A. Cuba cari B-A-B-A. Ada tak? Mana B-A-B-A ya? Ni ke B-A-B-A? Bukan kan? B-A-B-A. Ada cikgu. Ni dia. B-A-B-A. Ya, betul. Kereta bomba. Pandai. Okey, seterusnya. Ya, cikgu. Ini bunyi apa? Ini bunyi apa? Ya, Mael. Bunyi apa, Mael? Bunyi apa tu? Bunyi apa? Lo apa? Lori, cikgu. Ya ke? Mari kita tengok. Betul ke Mael jawab ni? Yeah, betul. Tanya Mael. Perkataannya ialah lori. Lori. R-I-R-I. Suka kata tak akhirnya. R-I-R-I, cikgu. Cari R-I-R-I. Ada tak Fizi? Ada tak kawan-kawan? Ni PIP, takkan lopi tak kena cikgu kan? Tak kena. KL pun tak kena kan? Ya. Yeah. RIR ada cikgu. Ada. Ada. Okay. Nampak tak? RIR. LOLO RIR lo. Lori. Lori. Pandai. Dia ialah suku kata terbuka. Buka. Okey. Seterusnya. Ya cikgu. Ini bunyi apa? Dengar betul-betul. Bunyi apa tu Fizi? Selalu kita dengar ni. Bunyi apa eh? Neno, neno, neno. Ni macam bunyi ambulans, cikgu. Ya, apa gunanya ni? Betul ke ni? Betul ke, cikgu? Kita tengoklah. Betul. Betul pula. Apa kegunaan ambulans, Fizi? Bawa pesakit, cikgu. Ya, kalau kita kecemasan, kalau ada siapa-siapa sakit kat rumah kita, kita call hospital, ambulans akan datang. Okey, untuk angkut. Sebab untuk keselamatan, kalau kita bawa sendiri, kita takut berlaku apa-apa pada pesakit, kan? Betul, cikgu. Okey. Akhir dia L-A-N-S. Sebab dia ni ialah bahasa, gabungan bahasa Inggeris. Jadi, terakhir suku katanya ia L-A-N-S. Jumpa tak? Lance. Ambulance. Ada cikgu, ada. Jumpa pun. Ada. Yeay. Okey, kita tampak ke sini cikgu. Okey. Ambulance. Okey. Seterusnya. Baik cikgu. Yang seterusnya cikgu, bunyi apa pula ya? Dengar bunyi ni. Macam bunyi lagu cikgu. Kucu kucak kucu kucak kucu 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 kucak. Ni apa eh? Itu lagu Hindustan tu. Siuleng, siuleng. Bunyi apa siuleng? Jawab siuleng. Apa? Disebut kereta api, cikgu. Kereta api. Kereta api, betul tak? Mari kita tengok kereta api ke bukan. Betul. Tanya. Kereta api. Akhir sekali ialah P I P. Ini dia kereta api, cikgu. Kita dah belajar suku kata tertutup dan suku kata terbuka. Sebelum kita berhenti rehat, apa kata Fizi ulang balik semula nama-nama kenderaan darat yang kita dah belajar. Okey, jom kawan-kawan. Sama-sama kawan busy, okey? Janji tau. Okey, yang mula-mula ni apa? Basikal. Pandai. Ini kereta. Okey. Ini motosikal, cikgu. Ya, betul. Sebut betul. Bas. Ya, ini kereta bomba. Ini L-O-L-O R-I-R. Lo? Lori. Yang ini ambulans. Okey. Kereta api. Kucu-kucu. Okey, Fizi. Baik, cikgu. Ya, cikgu. Dalam banyak-banyak kenderaan di darat ni, Fizi, sebenarnya kita boleh kategorikan beberapa kumpulan. Okey, di antaranya ialah kumpulan kenderaan yang beroda dua. Contohnya apa, Fizi, kalau ikut gambar yang tu? Yang beroda dua, ya. Apa, kawan-kawan? Basikal dengan motosikal, cikgu. Ya, betul. Okey, ada juga yang beroda empat. Ini perkara biasalah yang selalu ada beroda empat. Apa dia? Ambulans, bas,
kereta bomba, kereta. Ha. Dan ada juga yang mempunyai roda yang lebih daripada empat. Contohnya ialah kereta api. Kereta api tak ada roda, fizik. Tak ada, cikgu, ya? Dia guna apa, cikgu? Dia gunakan rail. Oh, rail. Ha. Ha. Jadi, yang lebih ialah lori. Baik, cikgu. Ya. Lori lebih pada empat. Baik, kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini. Okey? Didik TV, KPM.